Cubaan untuk menyelundup 182,000 ekor benih udang bernilai RM4,000 ke dalam negara gagal apabila seorang lelaki ditahan pasukan gerakan am PGA Kedah. Suspek ditahan semasa melalui sekatan pemeriksaan di Kompleks Kastam, Immigration dan Kuarantin di Bukit Kayu Hitam. Pihak berkuasa menemui benih udang yang disorok di bawah tempat duduk bahagian pemandu kereta dipandunya. Lelaki yang berasal dari Jitra itu dibawa ke balai polis untuk disiasat lanjut oleh pihaknya. Benih udang yang diseludup dihantar ke Pulau Sayak di Kuala Muda untuk dianalisis. Rampasan dibuat untuk siasatan lanjut bagi mengenal pasti spesies udang berkenaan. Kita rampas sebanyak 91 bungkus plastik dalam dok sina lah. Anggaran nilai keseluruhan adalah lebih kurang RM4,000 Malaysia lah. Memang tidak benih yang tidak dibenarkan masuk lah melalui negara inilah. Kita tak bagi permit lah. Dan dia ni masuk tanpa permit lah. Jadi satu kesalahan lah. Kes disiasat mengikut Seksyen 11 Kurungan 1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011. Jika sahabat kesalahan, boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau 6 bulan penjara atau kedua-duanya sekali. Saya lepas bawa